Tujuh.
Oh, ini boleh kira poin ini. Boleh kira poin nih. Kapan sudah? Tapi waktu ini. Oh, Oh, pop, kita pada pada. Tepat hujan. Paksa kira poin. Ui. Bola, bola, bola. Banyak gangguan lah. Dalam. Dalam. 19. Oh. Ah. Gua belum, makanya nggak ngam lubang gua. Ada bola belakang bos. Berani berani. Itu baru tuh. Ah. 17, 20. Satu kosong.
2. Woi, boleh nih. 5. 8. Ada catatan nih. 8. 5. Nggak isi ya? Jauh, betul. Oke, blok-blok. Jaga, blok-blok. 9, 7. Blok. Ambil set ketiga lah ni, saya tengok. Ambil set 3 tu. 9.
Tinggi sangat kos di bawah. Dua. Dua kali sudah masuk kos. Dua kali. Tiga, dua. Nah, 7.
Cepat. Bulan. Apa? 10? Woi. Jangan hilang 90. Hop, dapat. Baru jadi drop dia. 12, 11. Ada tiket ini. 12. 13.